KPM. Aiman, macam mana dengan projek kita di kawasan ini, Aiman? Uh, Puan, saya tengah siapkan beberapa lagi kertas kerja kita untuk komplitkan dan saya nak kena buat meeting dengan syarikat-syarikat yang bekerjasama dengan kita pada kali ini. Jadi bila tu Aiman akan siap? Okey, saya anggarkan lebih kurang dalam Puan bagi saya seminggu je lagi. Uh, sebab saya... Oh, tak maaf Puan. Saya ada dapat panggilan kecemasan ni daripada keluarga saya. boleh saya angkat puan ya? Eh? Boleh boleh Aiman. Um, alo, assalamualaikum. Hah? Apa dia? Anak kita sakit. Kena masuk hospital. Ah, ah, ah okey okey. Abang balik sekarang. Abang balik sekarang. Um, puan. Ya, Ayman. saya minta maaf puan. Saya dapat panggilan anak saya masuk hospital. Boleh ke saya balik uh, sekejap untuk tengok anak saya? Baiklah Aiman, walaupun projek kita ni penting, tapi keluarga itulah yang nombor satu. Boleh balik Aiman? Uh, um, minta maaf puan ya. Saya kena balik sekarang. Okey. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Dire TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman. Pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 5. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semua dalam keadaan baik-baik dan sihat sejahtera. Baik para penonton sekalian, pada hari ini kita nak bawakan kepada anda ustazah kesayangan kita iaitu ustazah Nurul Nadia Abdul Latif. Apa khabar ustazah? Alhamdulillah, Aiman sihat. Alhamdulillah sihat. Terima kasih Ustazah yang bersama dengan kita pada hari ini. Dan juga para penonton sekalian, kita ada juru bahasa isyarat yang bersama dengan kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Ilda Kamaruzama daripada SK Perikan Khas Selangor. Apa khabar Cikgu? Okey, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Yang mana para penonton sekalian, kita dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 5 dan bukan saya seorang saja yang akan bersama dengan anda semua pada hari ini. Ada juga kawan-kawan kita yang nak menyertai kelas kita pada hari ini. Jadi kita nak persilakan murid-murid kita untuk bersama pada hari ini. Baiklah. Hai, Assalamualaikum semua. Alright. Baik Ustazah. Ha, apa kata kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu? Kita nak persilakan Ustazah untuk memperkenalkan mereka terlebih dahulu. Dipersilakan Ustazah. Okey, terima kasih Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad. Seperti mana yang diperkatakan oleh Abang Aiman tadi, hari ini bersama-sama dengan Ustazah, lima murid Ustazah yang kembar, pasangan kembar tersebut, Azrin dan juga Adlin. Boleh lambai sikit pada kawan-kawan yang sebelah Azrin adalah Fatin. Okey di atas Fatin itu adalah Hanita dan juga di sebelah Hanita adalah Syaurah. kami semua dari SMK Perempuan Taman Petaling. Itu dia. Terima kasih murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Ha, sabar ya. Kejap lagi ada soalan yang ustazah nak bagi kepada anda semua. Baik. Ustazah Ya. Hari ini apa topik yang kita nak belajar ya ustazah? Okey baiklah Aiman, seperti mana yang kita lihat tadi, kita akan belajar berkaitan dengan sebuah keluarga, sebuah institusi keluarga di mana dalam keluarga tersebut terdapat uh, apa ni ibu, ayah ataupun suami, isteri dan anak-anak semua. Jadi kita akan mengasah potensi murid-murid kita ataupun kemahiran murid-murid kita dalam berkaitan dengan tajuk kemahiran keibubapaan. Dan kita yakin murid-murid kita pun ada keluarga masing-masing, Suzah, kan? Dan penuh dengan tanggungjawab dalam keluarga tersebut. Jadi, Suzah, Rasmi murid-murid kita pun dah bersedia. Jadi jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Dipersilakan Ustazah. Okey. Tajuk kita adalah kemahiran keibubapaan tingkatan 5. Okey murid-murid semua boleh buka buku teks muka surat uh, 117 hingga 121. Baiklah jika di skrin ini murid-murid dapat lihat ya. Tajuk ini membahagikan kepada beberapa tanggungjawab. Okey yang pertama tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri dan juga apakah tanggungjawab suami dan isteri. Okey baiklah Murid-murid juga ya, saya sarankan boleh membuat nota ataupun latihan ini dalam bentuk peta aiting seperti mana yang Ustazah tunjukkan ini. Sebagaimana firman Allah subhanahuwataala ya, dalam surah An-Nisa ayat 34. Okay, di mana maksudnya kaum lelaki adalah pemimpin bagi kaum wanita dengan apa yang Allah lebihkan sebahagian kamu dan sebahagian dan atas sebahagian yang lain dan dengan apa yang dinafkahkan dari harta kamu. Jika kita lihat daripada surah An-Nisa ayat 34 ini menunjukkan kepada apa? Kepada tanggungjawab. Ah, ha, lima tanggungjawab yang murid-murid akan pelajari berkaitan dengan tanggungjawab suami. Okey. Bila kita berkahwin ni Aiman, murid-murid yes, sekalian, that. ya kita berkahwin ni bukan untuk ikut trend, popular semasa ataupun sebagainya. Tapi bila kita berkahwin ini kita mengambil pakej tanggungjawab itu. So dalam perkahwinan kita ni ada tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu kita jalankan. Okey, yang pertama adalah tanggungjawab suami. Okey, tanggungjawab suami yang pertama adalah menyediakan segala keperluan asas untuk isteri dan anak-anak mengikut kemampuan suami. Okay, di sini ya kita dapat lihat ya apa keperluan-keperluan asas tersebut. Boleh Ustazah tanya kepada murid-murid Ustazah? Mm -hmm. ha, ada siapa yang ingin berkongsi apa yang dimaksudkan dengan keperluan asas dari aspek material? Okey, okay, silakan. Azreen silakan. Um, pad, um, dari apa yang saya tahu, suami perlulah menyediakan tempat tinggal, makanan dan minuman dan menyediakan pakaian yang menutup aurat untuk isteri dan anak-anak. Seterusnya jika suami lebih berkemampuan beliau boleh menambahkan perhiasan untuk isteri. Terusnya untuk anak-anak pula suami boleh menanggung kos dari segi pendidikan dengan membelikan pakaian dan beg sekolah. Okey terima kasih Azrin. di atas pandangan beliau, okey boleh bagikan okay. ganjaran kepada Azrin. Tahniah. Okey betul cakap Azrin tu. di sini telah tunjukkanlah beberapa keperluan asas yang yang perlu dipenuhi oleh si suami iaitu tempat tinggal, kemudahan dari segi kewangan, kena duit, makanan, pendidikan, kenderaan dan sebagainya. Tapi kita closekan dia kita masukkan dalam kurungan mengikut kemampuan si suami. Baiklah, yang kedua kita lihat tanggungjawab yang kedua adalah memberikan kasih sayang, belas kasihan serta nafkah batin bagi memenuhi keperluan isteri. Di samping keperluan material, si suami juga perlu memberikan keperluan kasih sayang, belas ihsan kepada si isteri. Okey, bagaimana kita nak menunjukkan rasa kasih sayang kepada si isteri tu? Di sini ustazah sediakan ya, eh, empat perkara yang boleh anak-anak murid ustazah ambil sebagai contoh ataupun cadangan contoh kepada anak-anak murid ustazah. Yang pertama, boleh melakukan ibadah bersama-sama. Ah itu dapat mengeratkan kasih sayang. Yang kedua kita makan bersama ha, Di situ kita boleh dapatkan kualiti uh, masa ya bersama dengan pasangan. Kemudian yang ketiga kita boleh memberikan hadiah atau ucapan. Ustazah yakin Aiman selalu buat macam tu. Okey, yang keempat okey, gaduh ni kalau kita bergaduh ya, pasangan suami isteri mana yang tidak bergaduh? Tapi kalau bergaduh tu pastikan tidak melebihi daripada tiga hari. Okey, mungkin ada anak-anak murid ustazah yang ingin berkongsi uh, dalam apa ni mereka memerhati ibu bapa mereka, macam mana ibu bapa mereka uh, mengiratkan kasih sayang. Ada anak murid ustazah yang ingin berkongsi? Okey, silakan. Okey, ah Adlin, nak okay, silakan Adlin. Okey, pada pandangan saya, suami boleh memberikan kasih sayang dengan meluangkan masa bersama dengan isteri. Contohnya dengan meluangkan masa bersama, isteri dapat memberikan luahan hati ataupun kesedihan yang tidak dapat ditangani, jadi isteri, suami boleh memberikan kata semangat atau ketenangan kepada isteri. Okey, tahniah Azri Adlin. Okey, bagus jawapannya ya. Ha, kalau kita lihat tadi, kalau kita ada masa bersama, kalau anak sakit dan sebagainya, ha, bolehlah berkongsi kesedihan bersama-sama si suami dan juga ha, si isteri. Kemudian yang ketiga, ha, di sini ya, eh, sebelum itu, eh, saya nak nampakkan kepada anak-anak murid ustazah, ya, ha, keperluan ha, material, keperluan asas tadi, makanan, tempat tinggal dan sebagainya. Kemudian keperluan kasih sayang boleh kita nampak di dalam hierarki Maslow ni lah, hierarki keperluan Maslow. Iaitu ha, dimulakan dengan fisiologi, logi kemudian keselamatan si suami patutnya memberi perlindungan kepada isteri dan keluarga kemudian keperluan kasih sayang itu menjadi orang kata apa satu keperluan asas bagi sesebuah keluarga kemudian daripada tiga perkara berikut terjadilah penghargaan kendiri kepada pasangan ataupun anak-anak mereka menyayangi diri mereka orang sekeliling menyayangi diri mereka kemudian timbullah kesempurnaan kendiri di mana si isteri ataupun si suami ataupun anak-anak dapat mengenali apa kekuatan kelebihan yang ada pada diri masing-masing. Okey, seterusnya yang ketiga, kita dapat lihat di sini, si suami memberikan ataupun tanggungjawab suami memberikan layanan yang baik kepada isteri dalam aspek apa? Dalam aspek pertuturan dan juga perlakuan. Tak boleh cakap-cakap perkara-perkara yang menyakitkan hati ataupun menyentuh hati si isteri ya Man, dan anak-anak murid sekalian. Kena jaga ataupun kena beri layanan yang baik kerana itu adalah keperluan asas dalam keluarga kita. Kemudian yang keempat, memberikan ilmu pengetahuan dan juga didikan agama secukupnya kepada isteri. menurut Syed Sabit, ya, macam mana kita nak memberikan pendidikan ataupun ilmu agama kepada isteri dan keluarga melalui pengajaran dan juga pendidikan. Okay, bertepatanlah dengan tanggungjawab suami yang nombor empat ni. Okey, kemudian ada anak-anak murid kita ataupun anak-anak murid ustazah yang ingin memberikan pandangan ah, macam mana sesebuah keluarga ataupun khususnya kepada si suami memberikan pendidikan kepada keluarganya, kepada isterinya terutamanya. Okey. Okey, syaurah silakan. Ah um, pada pendapat saya kan, suami dia boleh menegur kesilapan isteri contohnya dalam segi pakaian ataupun tingkah laku. Saya itu boleh juga mengajak isteri ke majlis ilmu. Ah, Okey, bagus Syawra. Ha, kita boleh bagikan ganjaran juga kepada Syawra. di mana si suami ha, sepatutnya mengajaklah isteri ke majlis ilmu supaya sama-sama kita menuntut ilmu untuk memperbaiki keluarga kita pada masa-masa seterusnya. Baiklah, seterusnya tanggung... baiklah, kita lihat juga eh bertepatan dengan surah at-tahrim ayat 6 di mana di sini ya firman Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhallazina amanu qū anfusakum wa ahlikum na'ar maksudnya jagalah dirimu dan juga ahli keluargamu daripada panasnya api neraka ni dengan ilmu pengetahuan dengan didikan agama yang secukupnya dapat membentengkan keluarga kita daripada panasnya api neraka daripada azabnya api neraka baiklah seterusnya tanggungjawab suami yang kelima melangsaikan mahar yang belum dijelaskan. Jika mahar itu berlaku ataupun semasa perkahwinan akad itu, mahar itu adalah hutang jadi si suami wajib untuk melangsaikan mahar. Okey. Itu adalah lima tanggungjawab suami. Jika kita lihat dapat lihat di sini ya Aiman. Ya, kita boleh tak nak minta anak-anak murid ustazah untuk ingat semula satu persatu lima tanggungjawab tersebut sebelum kita menjawab soalan ini. Okey, boleh kita mulakan dengan Azrin. yang pertama tadi, apa tanggungjawab suami? Suami perlu menyediakan segala keperluan asas untuk isteri dan anak-anak. Okey, satu. Kemampuan. Okey, nombor satu menyediakan keperluan asas. Okey, nombor dua, Adeline. Aa, memberikan kasih sayang, belas kasihan serta nafkah batin bagi memenuhi keperluan. Okey, memberikan kasih sayang dan layanan yang baik kepada isteri. Ya. Dia yang ketiga, siapa dia? Ya? Fatin ke? Nombor tiga. Okey, Fatin. Silakan. Uh, memberi layanan yang baik kepada isteri dalam pertuturan dan per perlakuan. Okey, memberi layanan yang baik kepada isteri dalam aspek perbuatan ataupun pertuturan. Okey, seterusnya nombor empat. Shaura. Uh, memberikan ilmu pengetahuan dan didikan agama secukupnya kepada isteri. Okey, memberikan didikan agama secukupnya kepada isteri. Okey, nombor lima. Hanita. Uh, anda seorang lagi melangsaikan maha yang belum dijelaskan. Okey, melangsaikan maha yang belum dijelaskan. Itulah lima tanggungjawab suami dalam apa ni? hubungan kekeluargaan kita. Okey, baiklah. Ini tibalah masanya untuk kita menjawab soalan daripada ustazah. Okey, yang pertama, siap ada pandangan anda apakah yang akan berlaku jika suami tidak melaksanakan tanggungjawab tersebut? Tadi kita dah belajar tentang lima tanggungjawab suami. Kalau suami tak buat, okey, apa yang berlaku? Apakah yang akan berlaku? Ada sesiapa yang ingin memberikan pandangan dan jawapan? Okey, silakan. Siapa nak cuba? Siapa ha, nak ini. cuba? Okey. Okey, ha, Okey Fatin. Fatin. Silakan, Fatin. Okey, pada pandangan saya, pertengahan antara suami dan isteri akan sering berlaku. Hal ini akan merosakkan hubungan antara keluarga. Oleh itu suami hendaklah menjalankan tanggungjawab dengan baik agar keharmonian keluarga dapat dikekalkan. Okey, baik. Tahniah Fatin. Okey, kita boleh bagi ganjaran satu pada Fatin. Okey, okay. hubungan keluarga ni dalam ni kalau tak melaksanakan tanggungjawab, kalau suami tidak melaksanakan tanggungjawab, berlakulah pertelingkahan, pergaduhan setiap hmm. hari dikatakan oleh Fatin. Betul? Tapi kalau suami dapat laksanakan tanggungjawab dengan baik, maka keluarga akan jadi keluarga yang Bahagia, baik harmoni. itu okay. baru tanggungjawab suami sahaja betul asyik suami je kena kan <laughs> dan kita nak tengok selepas ini tanggungjawab isteri pula macam mana kita nak berans ketika okay. para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam didik tv KPM TV KPM Sedangkan lidah lagi tergigit Apa pula suami isteri Okey, itu dia kembali bersama saya Emosi Sifat Azmat di Didik TV KPM pada hari ini Dalam Mata Pelajaran Pendidikan Islam Kita cerita tentang kemahiran keibubapaan Yang mana Suhaizah ada sebut tadi Dalam kita kadang-kadang ada bergaduh sikit-sikit kan Jangan lebih tiga hari, okey? Baik, Suhaizah Okay. Untuk segmen pada kali ini, apakah yang akan Ustazah kongsikan? Okay, baiklah, Iman. Kita akan melihat pula kepada apakah tanggungjawab uh, si isteri ataupun apakah tanggungjawab ataupun tugas uh, seorang isteri ini. Okay, baik, kita lihat uh, slide Ustazah. Di sini juga uh, Ustazah nyatakan ataupun sediakan lima juga uh, tanggungjawab isteri dalam sesebuah keluarga. Okey. Jika kita lihat ya dalam Islam kemuliaan seorang suami itu terletak kepada ah, macam mana si suami itu menjalankan tanggungjawabnya dan dalam Islam juga ya menyatakan bahawasanya kemuliaan seseorang isteri itu terletak kepada bagaimana seorang isteri itu mentaati suaminya. Okay, kita lihat di sini ah, lima tanggungjawab isteri. Okey yang pertama, okey tanggungjawab isu yang pertama adalah mentaati perintah suami selagi mana tidak bertentangan dengan hukum syarak. Si suami boleh memberikan ataupun aa, membahagikan tugas-tugasan ataupun memohon meminta isteri untuk mentaati beliau tetapi tidak boleh melangkaui hak yang lebih daripada suami. Contoh kalau suami melarang isteri untuk melaksanakan perintah Allah seperti berpuasa, solat, aa, itu tidak dibenarkan dalam Islam. Si suami hanya boleh memerintahkan isteri untuk mentaati apa sahaja yang di bawah aa, skop Uh, tugas seorang suami itu. Okey, ada anak murid ustazah yang ingin berkongsi uh, pandangan berkaitan dengan uh, mentaati perintah suami ini? Okey, okay. siapa, siapa nak yang cuba? ingin berkongsi? Hai Azreen. Azreen, okey, silakan, okay. silakan Azreen. Um pada pandangan saya, jika suami ini tidak mengizinkan seorang isteri untuk melakukan apa-apa saja perkara yang telah diperintahkan oleh Allah seperti yang terkandung dalam rukun Islam, maka isteri tidak boleh mengikut apa yang dikatakan oleh suami kerana suami itu telah melanggar perintah Allah. Apa yang ditetapkan oleh Allah? Okey, tahniah Azrin, betul. Ha, suami hanya boleh memerintahkan si isteri untuk meng meng apa ni? Melakukan tanggungjawab-tanggungjawab seperti mana? Ah ha, menutup aurat, okey, menjaga anak-anak dan sebagainya. Okey, seterusnya Okey kita lihat di sini ya di mana Allah juga ataupun Rasulullah ya memesan kepada kita semua atau memesan kepada si isteri ya jika aku boleh memerintahkan seseorang itu untuk sujud kepada seseorang maka aku akan perintahkan isteri untuk sujud kepada suaminya nampak tak di sini bahawasanya kita ni isteri ya kecuali abang Aiman lah, anak-anak murid ustazah juga dan anak, anak murid di rumah ya akan bakal menjadi isteri ini kena taat kepada si suami kepada suami kita Okey seterusnya, aa, macam mana contoh-contoh isteri yang taat ni? Aa, di sini saya cadangkanlah beberapa aa, jawapan ataupun aa, cadangan kepada anak-anak murid sekalian. Okey, taat kepada perintah Allah bermaksud kita laksanakan rukun Islam. Okey kita berpuasa, kita bersolat, okey kita apa nama apa ni? Melakukan membayar zakat dan sebagainya. Kemudian, ah nombor dua, kita menghormati suami kita. Aa, jangan kita membuka aib aa, pasangan kita kepada orang lain. Kemudian yang ketiga kita memelihara kehormatan diri kita. Kita janganlah pergi ke tempat-tempat ataupun kita aa, keluar dengan aa, lelaki yang bukan mahram dan sebagainya, kita perlu memelihara kehormatan diri kita. Dan seterusnya kita perlu menjaga maruah suami. Okey, itulah contoh ataupun cadangan uh, bagaimana ingin menjadi isteri yang taat. Okey, seterusnya kita lihat di sini tanggungjawab isteri yang kedua adalah menjaga kehormatan diri. Uh, macam mana kita nak menjaga kehormatan diri? Mungkin anak, -anak murid Ustazah boleh kongsikan jawapan. Okey. Silakan. Okey, Adlin, silakan Adlin. Okay, bagi saya, isteri perlu menjaga kehormatan diri dengan memakai pakaian sopan dan menutup aurat. Selain itu isteri juga perlu menjaga batas pergaulan dengan orang yang bukan mahram contohnya di tempat kerja Okey bagus Adli kita boleh bagikan ganjaran kepada Adlin. kita perlu menjagalah batasan ataupun nak kata apa aurat kita dengan lelaki yang bukan marah di tempat kerja. Seterusnya kita lihat di sini menjaga kemuliaan maruah dan harta suami. Kita kena menjagalah maruah suami kita. Apa ni jangan kita menceritakan keburukan ataupun apa-apa saja yang berlaku dalam rumah tangga kita kita perlu simpan dan kita perlu salurkan kepada orang yang tepat. contohnya kaunselor ke dan sebagainya. Okey, seterusnya nombor empat, aa, ini penting juga. Ha, nombor empat, kita melakukan perkara yang menyenangkan hati suami. Apa yang suami suka, kita buatlah selagi mana tidak bertentangan dengan hukum syara. Okey, ada anak murid Ustazah yang ibu berkongsi tentang macam mana eh, ataupun macam mana mereka melihat ibu mereka aa, melakukan perkara-perkara yang menyenangkan hati ayah mereka. Okey, ha, Syahara silakan. Uh, pada pendapat saya kan, isteri hendaklah berahlak mulia contohnya bersifat santun ketika dalam perbualan contoh yang macam tak tinggi suara walaupun lebih pandai ke ataupun ada kerja yang lebih elok daripada suami Oh, okey. Bagus, Syahra. Ha, maksudnya, kita tahulah batasan kita sebagai seorang isteri. Kita juga kena menjaga pertuturan dan pelakuan di hadapan suami kita. Okey. Apa contoh-contoh isteri misalnya ini? Isteri contoh apa yang boleh kita pelajari daripada sini okey contohnya isteri yang taat okey isteri yang ada ilmu kalau kita jadi orang yang berilmu ataupun isteri yang berilmu kita boleh sama-sama bawa berbincang dengan suami ataupun kita boleh menyelesaikan perkara perkara-perkara ataupun masalah-masalah yang mendatang dalam keluarga kita Kemudian yang ketiga, isteri perlulah eh sebagaimana yang Syaura cakapkan tadi, kena isteri yang berakhlak mulia, kena bercakap dengan elok dengan suami walaupun mungkin kita lebih tinggi sikit taraf pendidikan dan sebagainya daripada suami. Dan seterusnya, isteri perlulah ataupun perlulah menghias diri berhias diri di di hadapan suami Nah, maksudnya kita jagalah sikit rupa paras kita apabila kita berhadapan suami itu dapat menyenangkan hati suami okey seterusnya kita lihat tanggungjawab isteri yang kelima iaitu mendapatkan keizinan suami sebelum keluar daripada rumah okey macam mana tu ada tak anak murid ustazah yang ingin berkongsi pandangan macam mana caranya kita nak mendapatkan keizinan suami sebelum keluar rumah Okey, Hanita, silakan. Uh, pada pendapat saya, si isteri itu mestilah berbincang ataupun bertanya kepada suami boleh keluar rumah ke tak. Terus, agar supaya suami dan uh, isteri itu tidak dianggap jahaka kerana tidak keluar tanpa izin. Okey, terima kasih Hanita. Bagus maksudnya isteri maksud Anita kat sini isteri kata uh, isteri kena berbincang dahulu kalau esok tu nak pergi mana-mana nak pergi mana mana, nak pergi, mana Ayman, eh? nak pergi mall dan sebagainya shopping ke kan uh, tanya daripada suami supaya suami mengizinkan taklah suami balik nanti tak kata eh mana pula isteri uh, kat mana pula hilangnya ni kan ah uh, kan? uh, merajuk ke apa kan ha <laughs> okay, ini adalah uh, lima tanggungjawab isteri yang perlu diingat oleh murid dan mungkin juga pada suatu masa akan nanti anak-anak murid kita akan jadi seorang isteri mereka boleh mengaplikasikan dalam kehidupan. So kita recap kembali, kita ingat kembali yang pertama iaitu mentaati perintah suami. Kemudian yang kedua, menjaga kehormatan diri. Dan yang ketiga, menjaga kemuliaan maruah dan harta suami. Dan nombor empat, melakukan perkara yang menyenangkan hati suami. Dan nombor lima, mendapat keizinan suami sebelum keluar rumah. Okay, kita lihat di sini. ya. satu situasi yang saya sediakan. Okay, kita lihat di situ anak-anak murid Ustazah. di dalam Google Meet dan juga di rumah boleh lihat di dalam uh, skrin. Okay, awak ada pakai tudung ke tu? Nak minta kebenaran saya ke? Aa, awak jangan memandang-mandang ya, tak cium bau syurga nanti isteri yang tidak dengar cakap suami. Ah, berdasarkan gambar tersebut, sebagai seorang isteri, aa, bagaimanakah anda menghadapi situasi tersebut? Tadi saya dah memberikan cadangan ya, bagaimana nak menjadi seorang isteri yang Uh, Misali, isteri contoh kan Jadi anak-anak murid Ustazah boleh terapkan Jawapan-jawapan tersebut aa, dalam aa, Gambar ini, dalam soalan ini Okey, Ada sesiapa yang ingin memberikan pandangan Di situ okay. Adakah syaurah yang senyum sahaja? <laughs> Okey. Ha. Silakan. Okey, silakan syaurah. Kalau oh, saya, saya akan berdoa kepada Tuhan agar terbuka hati suami untuk membenarkan saya memakai tudung kerana ianya satu kewajipan. Ini kerana apabila kita berhubung dengan manusia, kita kena berserah kepada Allah kerana hati manusia ini milik Allah. Okey, ah, panjang jawapan Syahrah bagus. Maksudnya Syahrah ini ingin menyerahkannya kepada Allah Swt supaya Allah tu mampu untuk mengubah hati suaminya memberikan kebenaran kepada beliau atau kepada isi isi tersebut untuk memakai tudung. Boleh saya dengarkan satu lagi jawapan uh -huh. daripada murid-murid Ustazah? Seorang lagi? Okey, silakan. Okey, Azrin, murid aktif. Okey, silakan. <laughs> Um, sebagai seorang isteri saya akan memberikan suami waktu untuk berfikir supaya beliau sedar bahawa tindakan beliau ini telah bertentangan dengan hukum syarak hukum menutup hmm. aurat adalah wajib oleh itu kita hendaklah mematuhi hukum yang telah ditetapkan oleh Allah agar perkahwinan kita ini mendapat keberkatan oleh Allah. Okey. Ha. Mana kita kena uh, melakukan ketaatan tu selagi mana tidak berlanggar dengan syarak Sazah eh? Betul. Kalau dah berlanggar dengan syarak maknanya tiada ketaatan kepada makhluk suatu perkara yang bertentang dengan syarak. Baik Sazah, kita nak berehat seketika. Para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Date TV KPM. Di rumah dia isteri di jalanan kawan Di waktu kita buntu dia penunjuk jalan Itu dia Ustazah kan bukan senang nak jadi suami bukan senang nak jadi isteri Baik kepada para penonton sekalian pada hari ini kita dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 5 Yang mana pada hari ini Ustazah nak ajar kita berkaitan dengan topik kemahiran keibu bapaan Ya Ustazah untuk segmen kali ini apa yang akan Ustazah kongsikan Okey baiklah Aiman sedap suara Aiman tadi eh. Okey. Terima kasih Ustazah. Okay, kita lihat di sini tadi kita dah belajar tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri. Jadi apakah tanggungjawab bersama? Apakah tanggungjawab suami dan isteri? Ustazah membahagikannya kepada tiga aspek. Okey kita kalau murid-murid nak senang ingat kita boleh ingat AIA. Okey, A yang pertama adalah akidah. Okay, kita lihat di sini ya apakah tanggungjawab suami dan isteri dalam memantapkan akidah anak-anak ataupun memantapkan akidah suami dan isteri itu sendiri. Yang pertama adalah menerangkan didikan akidah Islam yang betul kepada anak-anak. Waktu kita ada quality time beribadah bersama-sama dengan anak-anak, ya suami dan isteri itu, kita boleh menerangkan okay, apakah didikan akidah yang betul, apakah rukun iman, apakah rukun Islam. ya. Seterusnya, yang kedua, kita dapat apa macam mana kita nak membentuk uh, akidah keluarga, kita mesti membentuk berdasarkan akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Kita perlulah mengikut perintah Allah, perintah Rasul kita uh, berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah. Okay. Yang ketiga, kita dapat lihat di sini ya, uh, bagaimana kita nak memantapkan akidah keluarga itu, kita perlulah memupuk asas ketakwaan yang mantap dalam keluarga. Saya suka sangat tadi petikan ataupun Kata-kata daripada Said Sabiq, macam mana kita nak memantapkan akidah keluarga kita, ianya mestilah berasaskan kepada aa, didikan dan pengajaran agama aa, tersebut. Saja. Dan juga ya, Imam Al-Ghazali pernah berkata, macam mana kita nak memantapkan apa ni akidah keluarga kita ataupun bagaimana kita nak membentuk keluarga yang orang kata apa berpegang kepada Islam eh kita perlulah apa berasaskan al-Quran dan Al sunnah menceritakan kisah-kisah para rasul terdahulu dan barulah kita akan mengajar anak-anak kita berkaitan dengan akidah Islam itu sendiri seterusnya kita perlulah ya wajib memelihara akidah keluarga kita daripada ajaran sesat sebagaimana kita semua sedia maklum ya masih ada lagi Ajaran-ajaran sesat di Malaysia jadi sebagai suami dan juga sebagai isteri kita perlulah memelihara akidah keluarga kita daripada perkara tersebut. Okey, ini dalam aspek A yang pertama akidah. Ada tak anak-anak murid ustazah yang ingin berkongsi pendapat mereka berkaitan dengan tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri dalam aspek ini? Mm -hmm. okay. Silakan. Silakan. Okey, Adlina, tadi Azrin dia bercakap. Okey, silakan Adlin. Mhm. Bagi saya Uh, uh, suami dan isteri perlu mener menerangkan didikan akidah Islam yang betul dengan mengajak anak-anak untuk solat berjemaah bersama ataupun uh, membaca Al-Quran bersama. Jadi, jika terdapat kesalahan atau kesilapan, mereka boleh memperbetulkan atau menegur kesalahan tersebut. Okey, itu nanti kita akan belajar juga adalah aspek seterusnya. Tapi daripada apa kata apa jawapan Adlin itu bagus. Waktu-waktu beribadah bersama itulah kita dapat menerapkan ataupun memantapkan akidah keluarga kita. Okey, ada lagi anak-anak murid ustazah yang berkongsi pandangan? Okey, dipersilakan. Siapa lagi? Okey, Fatin, silakan Fatin. Fatin. Pada pandangan saya, sebagai suami isteri, hendaklah pelihara akidah keluarga daripada sebarang fahaman ajaran yang sesat. Sebagai contoh, ajaran yang sesat seperti ajaran ayah pin yang boleh merosakkan akidah anak-anak. Okey, okay. bagus Fatin. Itu adalah tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri dalam aspek A yang pertama, akidah. Kita lihat pula I tanggungjawab isteri dan suami dalam aspek yang kedua, iaitu aspek I, ibadah. Kita lihat di sini ya, yang pertama macam mana kita nak mendidik keluarga kita apa ni melakukan ibadah kepada Allah swt. Ya, mentaati perintah Allah dan Rasul. Kita okay. yang pertama mendidik keluarga dengan ibadah yang betul. Ha, kita nak didik anak-anak ni mana ni usia berapa ni untuk solat kan? Mm -hmm. Untuk Elok pada tujuh tahun so ha, lah. Ah, daripada ke? kecil kan? Ah, ha, kita mm -hmm. mula didik anak kita kita kenalkan ha, Al-Quran, solat dan sebagainya. Kita okay. seterusnya yang kedua ha, menyemai kisah ah, si, sikap berkasih sayang dalam keluarga. Agar mengeratkan ukhwah oh, ini juga satu ibadah apabila kita memberi kasih sayang ya eh, kepada suami kepada isteri kepada anak-anak kerana itu adalah keperluan aa, kehidupan sesebuah keluarga Okey seterusnya ya bekerjasama ha, melakukan urusan rumah tangga agar keluarga harmoni. Ah ha, dalam kita melakukan urusan-urusan ha, tanggungjawab rumah tangga ni macam kita nak membersihkan rumah, kita nak apa lagi Aiman? Kita nak memasak, hmm. ha, men, apa ni mencuci, mensidai bersidai baju kan? Ah ha, itu juga tanggungjawab ha, kalau kita lakukan bersama-sama, ia dapat membentuk sebuah keluarga yang harmoni. Okey seterusnya yang keempat, menegur anggota keluarga yang melakukan kemungkaran. Ini yang kita perlu pelihara lah. Tanggungjawab suami tadi, kita perlu pelihara ahli keluarga kita, diri kita ini daripada azab api neraka. Okey, dalam aspek I ini, ada tak anak-anak murid ustazah yang ingin berkongsi pandangan berkaitan dengan tanggungjawab suami dan isteri dalam aspek ibadah? Okey. silakan. Azrin. Okey, Azrin. Okey, silakan Azrin. Um, dalam sebuah keluarga, mereka boleh menghasilkan jadual untuk hmm. mereka melakukan aktiviti bersama seperti memasak, royong dan apabila hari raya pula, mereka boleh mengagihkan tugas sebagai persediaan untuk menyambut hari raya. Okey, itu juga dalam aspek ibadah. Hari Raya, apa lagi hari-hari yang boleh kita sama-sama bahagi tugas. Ah, Mesti Azrin ni, adik-adik dia ramai. Perempuan barangkali kan. Ah, jadi dia membahagikan jadual. Dah. Ibu dia dah bahagikan jadual. Okey, Azrin buat ini. Adeline buat ini. kan? Kau tidak bergaduh Adeline dengan Azrin kan. Okey, seterusnya ada siapa-siapa lagi? Murid Sazah yang ingin berkongsi pandangan. Ah, Okey, Syara silakan. Yang nombor empat tu contohnya suami atau isteri boleh menegur ahli keluarga yang mengambil tentang ibadah contohnya macam solat di akhir waktu ataupun menegur pakaian mereka jika melanggar ya, jika tidak mengikut syariat. Okey, menegur anggota keluarga kita ya. Syarah memberi tahu kepada murid-murid bagus. Yang nombor empat tu, menegur anggota keluarga yang melakukan kemunkaran supaya kita sama-sama dapat menuju ke syurga. Bukan seorang-seorang je masuk syurga ya. Kita nak semua ahli keluarga kita juga akan masuk ke syurga suatu hari nanti kan. Kalau kita lihat di sini, ayat mana apa beza amalan dengan budaya? Okay, amalan ini kalau kita lakukan sendiri-sendiri, ia menjadi satu amalan pada diri kita. Tapi apakah budaya itu? Okey, budaya itu kita dapat membudayakan apabila kita mengajak semua ahli keluarga kita ini melakukan ibadah bersama-sama, solat jemaah, mengaji Al-Quran. So, jadi budaya dalam keluarga kita. Okey, seterusnya, ya aspek yang terakhir, A, A yang terakhir itu akhlak. Okay, apa peranan suami dan isteri? Apakah tanggungjawab suami dan isteri dalam membentuk akhlak keluarga? Okey, yang pertama menunjukkan dulu uh, akhlak yang mulia agar menjadi contoh, uh, lead by example. Uh, kita kena tunjukkan teladan dahulu. Kita Tak perlu cakap banyak bila anak-anak kita nampak uh, contoh daripada ibu bapa mereka, mereka automatically akan ikut. Okey, yang seterusnya nombor dua, memastikan anggota keluarga menunaikan ibadah. Ha, tadi yang apa nama? Azim bagi tahu buat jadual. Okey, kena pantau lah sebab buat kata rakan ustazah ya orang yang lebih tua daripada ustazah ataupun ibu sazah sendiri sering berpesan kalau dengan anak-anak ni kita kena cakap biarlah seribu kali pun ibu bapa tu kena juga berpesan tak boleh letih tak boleh orang kata apa berputus asa kena hari-hari kita sebagai ibu dan bapa ni kenalah memastikan yang anak-anak kita ataupun si suami memastikan isteri mematuhi ataupun menunaikan ibadah okay, seterusnya yang nombor tiga, mempraktikkan cara hidup bersyariah seperti solat berjamaah. berjemaah. Bagus sangat. Ia membentuk ataupun ia mewujudkan satu kualiti masa bersama keluarga. Dalam waktu itu juga kita boleh orang kata apa kenal pastilah anak-anak kita yang ada masalah yang sedih ke dan sebagainya ya. Dan kita juga boleh memberikan suntikan semangat dengan memberikan tazkirah dan sebagainya kepada anak-anak kita. Dan seterusnya nombor empat, Okay, memelihara anggota keluarga daripada ajaran sesat ataupun ajaran yang menyeleweng. Nah, ini semua tugas ataupun peranan i, uh, suami dan isteri A, e, I, A, e, Akidah, Ibadah dan Akhlak. Okay, ada anak-anak murid ustazah yang ingin memberikan pandangan berkaitan dengan peranan ibu bapa ataupun suami isteri uh, berkaitan dengan aspek akhlak. Okay, Hanita silakan. Okay, silakan. Uh... Contohnya solat jemaah tu kan kita dah tahu dia akan dapat ganjaran lebih. Lepas tu selain tu dia akan mengajar anak itu tentang solat. Lepas tu boleh menarik minat mereka untuk melakukan solat harian kerana ikut ibu bapa dia. Okey, bagus Hanita. Ini mesti keluarga Hanita ni, keluarga yang sentiasa mengamalkan solat jemaah. So, Hanita dapat ambil apa perkara-perkara baik ketika mereka ini meluangkan masa solat berjemaah. Okey, dah kita pelajari ya. Tiga, orang kata apa, tanggungjawab suami dan isteri, akidah, ibadah dan juga akhlak. Okey, tibalah masanya Ustazah ingin meminta anak-anak murid ustazah dan juga anak-anak murid di rumah juga ha, boleh ha, menyelesaikan tugasan ini. Okay, dalam peta bulatan ini kita nampak okay, ada tanggungjawab suami dan isteri. Anak-anak murid ustazah boleh letak balik okay, apa yang anak-anak murid ustazah dah faham ha, daripada apa yang mereka pelajari tadi. Okay, ada berapa tugas, ada berapa tanggungjawab suami dan isteri, ada berapa aspek, okay, boleh bagi contoh dan juga boleh bagi cara ha, macam mana nak melaksanakan tanggungjawab tersebut kita bagi masa berapa ni Aiman pada hmm. mereka ni Aiman kita bagi 30 saat saja ha ah, 30 ah. saat je cepat laju sikit. Jadi sesaz ini di antara aspek yang penting dalam kita membentuk sebuah keluarga yang harmoni kita mm. perlu ada menekankan tentang akidah Ibadah dan juga akhlak, akhlak. Hmm, Dalam mm. kita nak mopok uh, kepribadian keluarga yang harmoni uh, Tambah pula kalau kita tengok murid-murid kita ni Nampak dah terselah dah ciri-ciri uh, Isteri solehah tu <laughs> InsyaAllah <laughs> Insya Baiklah mm. jadi kita tengok murid-murid kita pun Macam dah uh, bersedia dah untuk tunjukkan Jawapan mereka Ustazah. jadi boleh kita Teruskan lagi? Okey boleh mm. boleh Okey Dipersilakan anak-anak murid Ustazah. Kalau dah siap uh, Peta bulatan itu angkat mm dan paparkan di hadapan kamera masing-masing. Okay. Kalau boleh nanti Abang Aiman akan petik nama-nama yang untuk menerangkan apa yang mereka faham daripada apa yang mereka tulis tu. Ha, ah, macam dah siap lah Suzah. Ah, Okey, cuba ha, Syaura angkat. Kita mulakan dengan Syaura. Ah, ha, dia buat tak siap pula. <laughs> dia betulkan balik ke? Ah, ha, dia betulkan balik pula. Okey. Ha. Okey. Siapa nak mulakan dulu? Adakah Hanita? Okey, Syaura, silakan. Okey, Syaura boleh angkat. Ah, tak nak. Okey, tak nak pula. Okey. Ah, okey, okay, ceritakan sedikit apa yang telah anda buat. Okey, cuba Syaura ceritakan sedikit. Uh, dari sini tanggungjawab isteri ni kan. Ah, uh, isteri wajib menjaga AIA iaitu akidah, ibadah dan akhlak. Okay. yang ibadah ni contohnya solat berjemaah. Okey. Ahlak kasih sayang. Lepas tu yang akidah ni jaga rukun Islam dan rukun iman. Okey, okey bagus Syara betul. Ha Syara dapat apa ni mengingatkan balik menulis kembali apa yang telah dipelajari tadi. AIA. Ha tu tanggungjawab suami dan isteri. Okey, boleh minta seorang lagi? Okey. Ha, siapa Silakan. yang makah dia sikit kat situ eh? <laughs> ha, Fatin. Fatin dah siap Fatin? Okey, boleh angkat Fatin. Jawapan ha, okay. anda. Tunjuk kepada penonton-penonton kita di rumah mm -hmm. dan terangkan. Ah, besar tugasan ni. Ah, Okey, ni dah bersedia jadi isteri ni. <laughs> Okey, boleh Fatin okay. terangkan sikit? Uh, tanggungjawab suami dan isteri, mm -mm. dari segi ibadah, hidup mesti bercariah. Lepas okay. tu, dari segi ahlak, kenalah cegah daripada kemungkaran. Mm. Dan akhir sekali, amalkan akidah ahli sunnah wa jemaah. Okey, bagus Fatin. Betul lah tu. Okey, semua anak-anak murid Ustazah ni saya yakin dan percaya. Cuba, cuba kalau tak terangkan pun cuba angkat semua. Mm -hmm. Paparkan dekat kamera, kertas masing-masing. Ha, okey, bagus. Saya nampak Hanita dah siap. Okey, a uh, Azlin dan Adlin, ha uh, kat situ. Jangan bergaduh, angkat betul-betul. Okey, Syahura dan juga Uh, Fatin bagus nampaknya anak, anak murid ustazah boleh faham tentang peranan dan tanggungjawab suami dan isteri dan juga saya yakin anak, -anak murid sudah di rumah juga uh, mampu untuk memberikan uh, jawapan yang sama okey ini cadangan jawapan ustazah yang boleh anak, -anak murid uh, jadikan contoh okey begitulah uh, untuk memudahkan bukan apa Aiman kalau kita buat macam ni uh, kita lebih orang kata apa lebih mudah untuk ingat lebih uh, mudah untuk faham Bila kita nak buka balik nak baca oh inilah yang aku belajar tadi okey ha ah, tambah pula bila ustazah sebutkan tadi salah satu daripada ni adalah solat berjemaah hmm. di rumah tu kan ha ah, jadi waktu itulah kita dapat tengok macam mana si suami ni menjadi seorang imam kan dan juga anak-anak ah, abang tolong hasan ha ah, itu dia okay, betul, dia ada azan kan betul, ah, ah. dan masing-masing bentang tikar dan lepas daripada tu dapat doa bersama hmm. dan kemudian dapat baca Quran bersama betul. seronok kan susah kan ha ah, jadi InsyaAllah. ini dia di antara tips yang ustazah berikan macam hmm. mana nak jadikan sebuah keluarga harmoni, dapat jadi suami dan juga isteri yang bertanggungjawab. Baik, kita dah berhenti seketika. Para penonton, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di DTV KPM. Baiklah kembali bersama saya Emma Sufian Azman pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 5. Baik ustazah untuk segmen pada kali ini apakah yang akan ustazah kongsikan? Okey baiklah Haimam segmen kali ini kita akan melihatlah contoh-contoh ataupun aa, apakah aa, yang diterapkan ataupun yang diberi teladan aa, daripada junjungan besar kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama keluarga. Okey bila kita telusuri, telusuri ataupun kita explore eksplorasi kepada sirah-sirah ya sebelum ini kita juga melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang bukan saja seorang tokoh pemimpin yang hebat tapi Rasulullah juga hebat dalam menjadi seorang suami. Okey bila kita lihat di sini adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini seorang yang serius saja sepanjang masa ataupun Rasulullah hanya menyuruh isteri sahaja ke yang membuat kerja? Tidak juga. Kerana Rasulullah ni kalau kita lihat ya Sa'ad bin Hisham pernah bertanya kepada Aisyah bagaimana akhlak Rasulullah? tidakkah Aisyah menjawab, tidakkah kamu membaca Al-Quran? Kerana Al-Quran itu adalah akhlak Rasulullah. Dan juga ya Aisyah pernah bercerita ketika Aisyah sendiri mengikuti Rasulullah ya, bermusafir. Pada sebahagian musafir Rasulullah ada Aisyah turut serta jadi Rasulullah dan Aisyah ni bergurau senda juga. Hmm. Okey, mereka ini berlawan lari apa ni Rasulullah menyuruh para sahabat untuk pergi dahulu dalam ke depan, Rasulullah dan Aisyah berlumba lari di situ. Di mana sini, Rasul nak menunjukkan bahawa dalam hidup berkeluarga ini, mestilah ada pahit, manis, mestilah suami itu perlu menjadi seorang suami yang bertanggungjawab. Di ketika itu, suami mungkin menjadi pemimpin. Nampak kepimpinannya di situ. Dan isteri menjadi pengawal setia. Dan ada masanya juga, eh, suami dan isteri ini memberikan apa ni, quality time bersama, bergurau senda dan sebagainya. Okay. Itu cerita daripada Ustazah, Mungkin Abang Aiman juga ada cerita berkaitan dengan Rasulullah dalam wow. keluarga. Okey, kalau kita tengok bagaimana Nabi SAW menerapkan kasih sayang di dalam keluarga kan. Hmm. Uh, yang mana kalau kita lihat Sayyidatina Aisyah, dia suka datang di belakang baginda SAW dan dia memeluk baginda SAW dan merapatkan pipinya ke pipi baginda SAW mm. dan menunjukkan betapa kasih dan sayangnya kepada baginda SAW. Dan menariknya, Ustazah, mm -hmm. walaupun baginda SAW ni merupakan hmm. seorang pemimpin yang hebat, hmm. pemimpin yang uh, yang amanah, yang adil, yang agung, he, uh, yang agung. Hmm tetapi ustazah dekat rumah dia menjahit baju sendiri Betul. dan juga kait, jahit kasut sendiri ustazah. Betul. Kalau katalah Rasulullah pulang malam, Aisyah dah tidur, so ketuk ketuk tak buka pintu, asy so, mm -hmm. tunggu di luar rumah. tidaklah kita apa-apa merobohkan pintu tersebutlah. Ya. Itu kita lihatlah betapa Rasulullah ini mengamalkan kasih sayang dalam keluarga. Jadi anak-anak murid ustazah, ustazah memberikan satu tugasan, okey di mana di sini ya. Ah pantun ni juga hasil ciptaan anak murid ustazah juga. Ah yang senyum-senyum di sana itu ah, dia membantu ustazah dalam menghasilkan oh, pantun. Okey di sini ustazah bagikan masa mungkin satu minit macam tu eh mm -hmm. untuk anak-anak murid ustazah sediakan pantun okey dalam pantun tersebut okey masukkanlah juga uh, macam mana Rasulullah ini Uh, dalam kehidupan berkeluarga dalam kehidupan seorang berkeluarga masukkanlah unsur-unsur ataupun elemen-elemen uh, tersebut dalam pantun kamu masing-masing. Mm -hmm. Okey, kalau dapat lihat di sini ya. Uh, rangkap yang pertama anak-anak murid ustazah di rumah juga boleh mencuba baca uh, tentang kehidupan Rasulullah ni dalam berkeluarga dan cipta satu pantun. Okey, mm -hmm. yang pertama cuba tengok di situ. Kia okay, mungkin abang Aiman yang bersuara merdu boleh membaca rangkap yang pertama. Okey. Okey. Indah suasana dalam keluarga ketika semua bergurau senda itulah contoh akhlak baginda agar dunia bahagia selamanya. Hmm, okey yang kedua hanya lempar sebuah senyuman walau lelah tubuh baginda. Indahnya bagai bunga di taman ketika ceriakan sebuah keluarga. Di sinilah Rasulullah pun ni menanamkan sifat berkasih sayang walaupun penat walaupun letih berperang mendegakkan agama Islam ya untuk disampaikan sehingga ke hari ini tapi Rasulullah tidak pernah balik rumah marah-marah dan sebagainya. Okey, anak murid ustazah dah siap ke pantun kamu? Kalau okay. dah siap boleh kita minta seorang demi seorang membaca pantun tersebut. Silakan, silakan. siapa silakan. nak mulakan dulu? Mm -mm. Itu dia Azrin macam baca okay. dia nak mula dululah Azrin Adlin. Adlin. Okey, silakan Adlin. <laughs> apa ni kita panggil Queen of Pantun. Okey, okey. Silakan Adlin. Okey. Um, manisnya kisah Nabi dan isteri bila sandarkan belayan cinta. Itulah punca keluarga berseri agar kekal kasih bertata. Oh, hmm. bagus Adlin. Cinta kat situ kan. Maksudnya suami dan isteri mesti ada mawadah perasaan cinta dalam keluarga. Okey, silakan Azrin. Senyum-senyum kat situ. Okey, silakan pantunnya Azrin. Dengannya tulang membantu isteri Kucupan mesra singgah di dahi. Indahnya ahlak, manisnya Nabi, moga keluarga ceria berseri. Allah akbar. Oh. Bagus, Azrin. tengok bakat-bakat terpendam anak murid Ustazah. Okey, dipersilakan. Fatin tunduk. Kita nak baca pantun dia. Okey. Fatin dah, bersedia dengan pantun anda? Silakan. <laughs> tak nak malu. Okey, mungkin Syahrah boleh boleh bagi pantun Syahrah dahulu. Okey. Hidup keluarga penuh bermakna, anak disayangi sepenuh hati. Baginda tidak pernah abaikan tanggungjawabnya menguruskan rumah tangga bersama isteri. Ah, ha, bagus Syara. Nampak Syara dapat lihat mungkin daripada rumah dia sendiri eh, ibu dan bapa dia bersama-sama menguruskan keluarga sebab sama-sama sekarang ni kan, dunia sekarang ni kita sama-sama kerja Kayman, isteri pun kerja, suami pun kerja. Jadi balik rumah tu sama-samalah menguruskan keluarga. Okey, bagus Syara, Hanita. Adakah anda bersedia dengan pantun anda? Okey, silakan. Makan tembikai kena belah. Sudah belah nak makan pula mangga. Suami isteri jangan suka berbalah. Contohnya sifat terpuji baginda dalam rumah tangga. Masya ah, Allah. Ah, senang, ma. simple je <laughs> patut nak makan tembikai, makan mangga. Ah, contohnya sifat Rasulullah eh, dalam hidup berumah tangga. Jangan <laughs> saya nak bertelagah je. Tadi saya pesan. Kalau bergaduh berapa hari, Aiman? Tak boleh lebih berapa hari? Jangan lebih tiga hari, okey? Ah, jangan lebih tiga hari, insyaAllah. Okey. Patin, dah siap ke? Fatin dia pantun dia panjang ni. Ah, Fatin okay, ni mesti pantun dia bombastik ni. Okey, silakan Fatin. <laughs> Senyum dia. Okey. Ah, belum belum ah, lagi oh, lah. okay, belum lagilah, belum lagi, belum lagi. Okey, belum lagi. lagi. Okey, belum, ha. okay, <laughs> belum lagi. Okey, Okey, tak apa. Sementara menunggu pantun Fatin yang orang kata mesti hebat ni. Yeah. Okey, boleh jadikan lagu hari ini eh. Kita lihat dulu. Ah, ni soalan Ustazah Aa, yang terakhirlah untuk hari ini ya. Okey dalam kita hidup aa, dalam sebuah rumah ni, okay, ada suami, ada isteri, ada anak-anak, tentulah banyak cabaran dia Ayman, ya. Betul. Ada waktu kita sedih, ada waktu kita marah, ada waktu kita kekurangan, ada waktu kita lebih aa, dalam mewujudkan satu rumah yang orang kata apa? Penuh aa, sakinah ketenangan, Mawadah, penuh perasaan kasih sayang, penuh perasaan cinta dalam keluarga tersebut. Kemudian aa, dalam mewujudkan sebuah rumah yang penuh rahmat penuh dengan pengampunan Allah SWT... yang Allah sentiasa merahmati kita. So kalau kita lihat rumah di skrin ustazah ini kan berdasarkan eh pengalaman anak-anak murid kita yang menjadi anak di rumah, okey melihat ibu ayah dia, okey bagaimanakah suasana rumah ini? Okey yang ada ketiga-tiga ciri ini dapat diwujudkan. Okey mungkin murid-murid kita boleh bagi pandangan. Pandangan simple-simple pun tak apa untuk kita sama-sama berkongsi dengan rakan-rakan kita macam mana nak wujudkan sebuah rumah yang penuh dengan kasih sayang penuh dengan kegembiraan sebab kalau kita duduk kat luar mungkin kita ada pelbagai cabaran kita balik kita nak balik rumah tu kita nak tenang-tenang ah -tenang. so macam mana kita nak wujudkan uh, sebuah rumah yang begitu okey okey silakan. silakan ke Fatin nak buat pantun dulu <laughs> <laughs> okey ah ya okey boleh dah okey silakan Fatin ah, pantun tadi tu okey ah uh, okey tidak lupa kasihnya isteri agar kekal ceria tak terperi. Dengan bahagiakan seorang suami, hidup ceria indah berseri. Ah, oh. jadi seorang isteri seperti Saidina Aisyah lah eh. Kan? Mungkin Fatin ingin menjadikan dirinya apa ni Saidina Aisyah tu contoh ha kan? menjadi berseri-seri jadi rumah tangga dengan isteri yang solehah. okay? Terima kasih Fatin. Tahniah hebat semua nak murid ustazah. okay? kalau ada pandangan boleh berikan secara ringkas. Okay, berkaitan dengan bagaimana kita nak wujudkan suasana rumah seperti yang ustazah nyatakan tadi. Okey, Hanita macam nampak angkat-angkat tangan, angkat, angkat tangan. Okey, silakan Hanita. Okey. Keluarga yang bahagia akan dimulai dengan jika suami dan isteri dia melaksanakan tanggungjawabnya dengan baik. Hal ini akan menunjukkan teladan yang teladan yang baik kepada anak mereka. Sebagai contoh, suami memberikan didikan agama sepenuhnya kepada isteri dan anak. Hal ini membuatkan mereka membuat, mempraktikkan perkara berasaskan Islam seperti membaca doa dalam melakukan setiap tindakan. Kesimpulannya, keluarga bahagia akan diredoi Allah jika melaksanakan perintahnya. Okey, tahniah Hanita. Maksudnya di sini Hanita menekankan kembali uh, suami dan isteri itu perlu melaksanakan tanggungjawab masing-masing. Okey, siapa lagi yang ingin berkongsi jawapan? Okey, uh, Syaurah mungkin tersenyum di sana. Uh, Adlin angkat tangan dulu. Okey, silakan Adlin. Hmm suami dan isteri hendaklah menjalankan peranan masing-masing dalam keluarga kerana itu adalah kepentingan bagi mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia contohnya suami bertanggungjawab menyediakan tempat tinggal bagi isteri dan anak-anak oleh itu kita suami dan isteri, hendaklah mengetahui tanggungjawab kita sebagai suami isteri agar perkahwinan akan kekal bahagia. Okey, maksudnya di sini anak murid Ustazah memang dah fahamlah setiap daripada kita ini bila hidup dalam keluarga ada peranan kita masing-masing. Kalau kita tak tunaikan peranan kita itulah berlakunya kepincangan dalam sesebuah keluarga. Okey, ini adalah jawapan Ustazah. Okey, anak, anak murid boleh boleh ambil lah sebagai jawapan cadangan daripada Ustazah. Itu suami dan isteri sebagaimana juga murid-murid Ustazah menjalankan tanggungjawab masing-masing jawapan yang sama itulah kunci rumah tangga yang bahagia ataupun rumah nak mendapatkan kunci rumahku surgaku itu so kesannya keluarga yang bahagia akan melahirkan anak-anak dan generasi yang terbilang pada masa hadapan kesimpulannya bagi mewujudkan keluarga yang bahagia bermula daripada suami isteri ataupun ibu bapa yang faham tentang peranan masing-masing. Bila masing-masing faham Ustazah, maka tak adalah gaduh-gaduh dah. Betul. Okey Ustazah, mungkin ada sedikit rumusan daripada Ustazah untuk topik kita pada hari ini. Okey, sebagaimana juga yang Ustazah terangkan tadi, okey untuk anak-anak murid Ustazah yang bakal mendirikan rumah tangga ya, mungkin lepas daripada melanjutkan pelajaran dan sebagainya dan juga begitu juga anak-anak murid di rumah, ini adalah orang kata apa uh, asaslah kemahiran asas yang boleh dijadikan sebagai contoh teladan dalam kehidupan dan juga kita perlulah ada rasa beriltizam kita kena beriltizam kita nak melahirkan sebuah keluarga yang orang kata pun mampu memberikan sumbangan kepada negara bermula daripada sebuah keluarga kecil akan terhasillah negara yang sejahtera okey ustazah hmm. jadi kalau kita tengok markah murid-murid kita ni masing-masing dapat memenuhkan markah-markah mereka ni bagaimana Betul. dengan Tahniah. pentaksiran pembelajaran mereka hmm. pada hari ini ustazah sangat baiklah ustazi anak-anak murid ustazah boleh berikan tepukan kepada mereka mereka boleh berkongsi pandangan tentang tajuk kemahiran ke keibubapaan masya-Allah baik ustazah jadi untuk murid-murid kita yang berada di rumah dan juga berada di studio ni ustazah jadi mereka ni nak buat rujukan untuk topik kita katanya penting topik kita pada hari ini di manakah mereka nak dapatkan bahan rujukan ni ustazah okey murid seperti biasalah murid, murid kita dapat boleh melayari ya pelantar plantar 5 KPM bagi mendapatkan bahan-bahan pelajaran kita pada hari ini dan juga pada masa lalu kerana KPM sentiasa menyediakan yang terbaik untuk kita. Wow, kita hmm. nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustazah Nadia dan juga murid-murid kita yang sporting pada hari ini dan orang kata kalau tengok kepada gaya mereka dah ada ciri-ciri wanita solehah, wanita ya, isteri solehah, isteri, isteri soleha. Ya, <laughs> Okey, baik terima kasih kepada para penonton yang terus setia bersama dengan kita pada hari ini. Kita jumpa lagi. Ilal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.